yang lenggang, lenggang-lenggang kemari. Hai, saya Jaden bin Haji Niskam. Saya seorang novelis dan juga seorang usahawan. Dan kebanyakan novel-novel saya memang best-selling throughout the year. Dan novel saya yang paling laku adalah Mr. Payung Emas. Saya ada 4 orang isteri. Isteri pertama saya, Suhana. Isteri kedua, Nadia. Isteri ketiga, Fika. Isteri keempat, Elisa. Hello. Nama saya Suhana binti Panda Ayu. Saya merupakan pemilik ladang durian terbesar dekat Perak. Ada 2 orang anak, tapi daripada perkahwinan yang lalu. Sekarang mereka berada di asrama. Hi guys, assalamualaikum. Nama saya Nadia Nakuya, binti Mior Anwar, dan saya ada salon kecantikan dan saya juga Insta famous dan chef terkenal di Malaysia. Dan saya tengah pergi for 2 months and saya isteri kesayangan Jane. Thank you. Next. Hi, saya Fika binti Naim, atlet silat Malaysia. Pemenang pingat emas silat sukan C4 kali berturut-turut. Saya Elisa binti Alias. Saya seorang interior designer. Saya isteri yang paling muda, paling cantik, paling disayangi. Sayang lenggang, lenggang-lenggang kemari. Oh, dia kerja dengan arwah bapa saya. Dari situlah saya kenal dia. Saya tahu, ramai yang kata saya yang mengorat dia dulu. No, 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 no. Dia yang mengorat saya. Okey, saya kenal Cik J melalui Instagram. First, dia selalu like-like gambar saya. Lepas tu dia DM, minta number phone. So, saya pun bagilah kan. Sebab dia handsome. Okey, lepas dah bagi number tu, dia ajak saya pergi dating. So, kita pergi makan, tengok movie, dating-dating. Lepas tu, dia ajak saya kahwin. Lepas kahwin, saya selalu masak untuk dia. And dia suka sangat masakan saya. Nampak sangat dia punya first wife tu tak sedap masak. Oops. And by the way, masa saya kenal Cik J tu, saya dah tahu dia memang laki orang. Tapi tak apalah, bagi saya, saya rasa dia ada banyak sangat kasih sayang untuk dikongsi bersama saya. Masa tu je, doi, dia nak kena dengan dekat coki. So saya selamatkan dia lah. Oh, saya kenal dengan Cik masa saya buat ID rumah Fika. Biasalah, jumpa-jumpa, main-main mata, lepas tu jatuh cinta. Tapi saya couple dengan Cik selepas saya siap rumah Fika sebab saya prinsip saya, saya takkan dating atau bercinta dengan klien ataupun suami klien. Of course, yang paling baik mestilah saya. Apa punya soalan tu? Of course lah yang paling cantik, baik tu pergi ke saya. Yang paling baik of course lah Kak Suhana, dia kan paling tua. Paling baik mestilah Kak Suhana sebab dia paling tua kan? Pemalas, Elisa. Tapi sekarang jatuh kepada Nadia. Asyik nak mengelat aja buat kerja. Ha? Sikit-sikit alasan dia pergi, pergi, pergi. Baru berapa bulan. Tapi penatnya macam dah pregnant 8 bulan. Pemalas tu. Tak lain tak bukan, Elisa rest in peace tu. Dia tu bukan je pemalas tau. Ha? Malah dia tu bajet cantik pada bukan cantik mana pun. Ya, apa punya soalan ni? Next please. Lepas tu yang paling pemalas tu, dua ekor tu. Siapa? Nadia dengan Elisa. Apa lah? Saya malas bersebab saya kan atlet silat. Of course lah busy nak kena training untuk silat semua competition. Saya pemenang pingat emas kot. Tapi paling malas, Fika lah. Tak habis dengan alasan dia training, training, training. Training konon. Sayang lenggang, lenggang, lenggang kemari. Handsome, caring,
very the gentleman. Jay ni, dia tak banyak kerenah, tahu tak? Semua ciri-ciri yang saya suka, dia ada. Baik, romantik. And of course, dia suka buat saya gelak dan terhibur. I like. Senang untuk saya nak pergi buat training, nak buat bisnes saya lagi. Saya cikgu silat. Tiga key, kacak, kaya, caring. Eja caring, key kan? Kesi? Whatever lah.